inward counting. O-N-E. 1. 1. T-W-O. 2. 1. 2. T-H-R-E-E. 3. 1. 2. 3. F-O-U-R. 4. 1. 2. 3. 4. F-I-V-E. 5. 1. 2. 3. 4. 5. S-I-X. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. S-E-V-E-N. 7. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. E-I-G-H-T. 8. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. N-I-N-E. 9. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. T-E-N. 10. 1. 2. 3.